golongan yang mendepankan akal daripada nakal, mendepankan akal daripada nakal itu maksudnya nas. Apa-apa nas yang tidak sesuai dengan akal mereka, bagi mereka nas tersebut tidak boleh digunakan, sama ada ditolak ataupun diubah maknanya ataupun diberikan takwilan-takwilan yang lain. Kerana pada mereka akal itu benda yang sabit, adapun nas itu benda yang tak sabit. Maksudnya tak pasti betul ke tidak, kefahaman dia macam mana. Adapun akal ialah benda yang kita boleh pakai bagi dia lah, bagi Mu'tazilah tersebut. Sedangkan ini golongan yang tersesat jauh lah. Mana boleh kita kata akal lebih hebat daripada akal, daripada nas? Kerana akal manusia ni terhad. Betul, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulih wattaqullah. Wahai orang yang beriman, jangan kamu mendepankan kamu punya pendapat, kamu punya kata-kata lebih daripada mendahului kata-kata Allah dan Rasulnya. Wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Contoh, Allah, pada zaman Imam Ahmad ini, golongan Mu'tazilah, benda yang paling kuat dia menentang, dia kata apa? Al-Quran ni makhluk. Sebab bagi dia mustahil Allah Ta'ala berkata-kata. Sebab bila kita berkata-kata, macam saya berkata-kata sekarang, keluar suara, suara ni datang daripada getaran dalam kotak kuat suara saya. Suara ni benda yang boleh didengar. Jadi bagi diorang, mana boleh Allah Ta'ala berkata-kata? Kalau berkata-kata macam makhluk berkata-kata. Ini penyakit dia yang pertama. Apa penyakit dia? Dia samakan kata-kata Allah dengan kata-kata makhluk. Sedangkan Allah Ta'ala sebut dalam Quran, walam yakul lahu kufuwan ahad. Tak ada siapa pun yang sekufu dengannya, tak ada siapa pun sama setara dengannya. Yang lebih teruk lagi, bukan sekadar terpengaruh, dia telah mewajibkan ke atas semua manusia mengaku bahawa Quran tu makhluk.